So press this bell icon. Ramai yang tanya, pasal apa ringgit turun berbanding dolar Amerika? Saya seronok bila rakyat Malaysia berminat, nak tahu pasal ekonomi. Jadi saya share sikit untuk makluman semua. Kita semua tahu, semenjak bulan Mac lepas, ketegangan geopolitik di Ukraine menyebabkan rantaian bekalan terjejas. Jadi harga makanan, minyak dan elektrik memang naik. Kenaikan harga dan inflasi ini bukan sahaja di Malaysia. Satu dunia inflasi melonjak. Sebagai contoh, inflasi US dan UK baru-baru ini kedua-duanya 9%. Thailand 7%, Singapura dan Filipina melebihi 5%. Bila harga naik, kadar inflasi di US pun meningkat. Jadi bank pusat di sana pun naikkan kadar faedah mereka untuk kawal inflasi. Setakat ini, bank pusat US dah naikkan kadar faedah sebanyak 150 mata asas dan dijangka akan meningkatkan lagi sehingga 100 mata asas. Malaysia baru naik 50 mata asas, masih sikit dan berperingkat berbanding Amerika Syarikat yang naikkan secara mendadak. Apabila US naikkan kadar faedah mereka, nilai US dollar juga pun naik sama. Kenapa bila kadar faedah naik, nilai dolar pun naik? Ini jawabnya. Untuk pelabur, kadar faedah tinggi bermakna pulangan yang lebih baik. Macam kita nak melaburlah. Kita tengok bank A bagi kefaedah 2%, bank B bagi kadar faedah 4%. Jadi kita pun keluarkanlah pelaburan kita kat bank A dan masukkan dalam bank B. Bila kadar faedah US naik, permintaan untuk dolar pun naik sama. Bukan nilai ringgit saja turun, nilai mata wang lain pun merudum kerana kekuatan US dollar. Sebagai contoh, setakat 18 Julai, berbanding dengan US dollar, nilai ringgit turun sebanyak 6.4% tetapi Thai baht telah menurun sebanyak 9.4%, yen 16.6%, won Korea 9.7%, euro 10.9% dan pound sterling 11.7%. Tapi kita janganlah hanya bandingkan nilai ringgit dengan US dollar. Jika kita lihat, ya, sepanjang tahun ini ringgit telah meningkat lebih dari 12% berbanding dengan yen Jepun. Hampir 6% berbanding pound sterling, 4.6% berbanding euro, 3.5% berbanding peso Filipina dan 3.3% berbanding Thai baht. Yang lebih penting, pelbagai indikator ekonomi seperti perdagangan runcit dan borong, pengangguran, pengeluaran perindustrian dan perdagangan negara terus menunjukkan perkembangan yang baik sepanjang suku kedua. Kita juga terus merekodkan net FDI berjumlah lebih dari 24 bilion ringgit pada suku pertama tahun ini. Kesemua ini mencerminkan asas ekonomi negara yang kukuh serta prospek pertumbuhan yang meyakinkan untuk tahun ini. Yakinlah kerajaan sentiasa mencari jalan untuk mencapai outcome yang ideal bagi semua pihak demi memastikan kepentingan negara dan kebajikan rakyat. Insyaallah kita akan berusaha sebaik mungkin untuk memastikan kesejahteraan rakyat dan sektor perniagaan. Yeah. yeah. <t> <lama> <t> <Oil>